Bab 10. Hukum bermusafir menziarahi Masjid Al-Aqsa. Soalan, apakah harus bermusafir menziarahi Masjid Al-Aqsa ketika ia dikuasai oleh Yahudi yang merampas bumi itu daripada orang Islam? Sebagaimana yang diketahui, kita memperoleh banyak pahala ketika sholat di dalam Masjid Al-Aqsa. Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradawi, segala puji untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam untuk junjungan Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Islam mewajibkan umat mempertahankan bumi Islam dengan diri dan segala harta yang mereka miliki. Kita tidak boleh membiarkan bumi kita dirampas. Kita tidak menerima sebarang uang ataupun gantian bagi menggadaikan tanah milik orang Islam kepada orang kafir, meskipun sedekah. Ulama sepakat dengan pengharaman ini. Hukum itu berkaitan dengan tanah Islam. Apakah lagi sekiranya tanah Islam itu adalah tanah Palestina, bagaimana pula sekiranya tanah itu adalah sebahagian daripada bumi yang terletak Masjid Al-Aqsa di atasnya? Bumi Isra Mi'raj, bumi yang menjadi kiblat pertama umat Islam, ini menguatkan lagi kewajiban supaya kita berjihad bagi pertahankan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu bumi Palestina. Kita juga wajib membunuh musuh-musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seterusnya mempertahankan para pemuda, golongan wanita, dan kanak-kanak yang lemah, sekiranya orang Islam tidak mampu untuk berjihad mempertahankan tanah air mereka yang dirampas oleh musuh atas sebab-sebab tertentu, mereka boleh menggunakan cara-cara lain. Antaranya, memboikot musuh mereka daripada segi ekonomi, muamalat, dan pengetahuan. Ini berdasarkan beberapa faktor atau sebab. Pertama, itu adalah cara yang mampu kita lakukan sekiranya kita tidak mampu ke bumi Palestina bagi mempertahankan mereka. Apabila gugur hukum jihad daripada kita, maka ia tidak menjadi penyebab untuk kita berhenti membantu mereka selagi kita mempunyai kemampuan dalam bentuk lain. Sekiranya kita tidak mampu berjihad, kita mampu membantu dalam sudut lain. Islam tidak memaksa kita untuk berjuang pada satu sudut yang sama sahaja, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah Al-Anfal, ayat 60, dan sediakanlah bagi menentang mereka, musuh menceroboh, segala jenis kekuatan yang dapat kamu sediakan dan daripada pasukan-pasukan berkuda yang lengkap sedia. Bagi mengerunkan dengan persediaan itu musuh Allah dan musuh kamu. Yang kewajiban untuk berjihad tetap ditanggung oleh semua umat Islam selagi mereka mempunyai kemampuan. Maka, kita perlu berusaha membantu saudara kita dengan segala kemampuan yang kita miliki, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan, sekiranya aku menyuruh kamu melakukan sesuatu, lakukanlah semampu kamu. Kedua, kita bermuamalat dengan musuh kita, membeli dan menjual barangan mereka. Bermusafir ke negara mereka lebih teruk daripada kita menziarahi mereka. Apabila kita bermusafir ke negara mereka, itu membantu mereka meningkatkan pendapatan ekonomi daripada sudut pelancongan. Kita seolah-olah memberi keuntungan kepada musuh. Musuh menggunakan keuntungan ekonomi yang mereka peroleh daripada kita bagi memerangi saudara kita yang ada di bumi Islam. Kita seolah-olah membantu musuh menjayakan agenda jahat mereka terhadap agama Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah Al-Maidah, ayat 2. Dan hendaklah kamu tolong-menolong dalam melakukan kebajikan dan bertakwa dan janganlah kamu bertolong-tolongan pada melakukan dosa, maksiat, dan pencerobohan. Ketiga, bergaul dengan musuh yang merampas menerima mereka sebagai tetamu adalah suatu yang tidak wajar. Apatah lagi sekiranya kita bermusafir ke negara musuh, menjadi tamu mereka, kita seolah-olah mengangkat jurang yang sepatutnya menjadi pemisah antara kita dan musuh. Mereka menutup sempadan, meletakkan jurang pemisah di antara dua negara kita seolah-olah menutup mata dengan apa yang mereka lakukan, malah, kita berjabat tangan dan melawat negara mereka. Kita seolah-olah tidak mengiktiraf permusuhan antara kita dan mereka. Kita tidak boleh menjadikan musuh sebagai pemimpin yang memimpin urusan harian kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Al-Mumtahanah, ayat 1, wahai orang yang beriman, janganlah kamu mengambil seteruku dan seteru kamu menjadi teman rapat. Kita seolah-olah menjadikan permusuhan antara bangsa Yahudi dan Islam itu perkara yang biasa. Ini disebut dalam istilah bahasa Arab sebagai at-tatbi'. Tidak ada apa-apa hubungan yang berlaku antara kita dan mereka. Seolah-olah mereka tidak pernah merampas dan tidak pernah memusuhi kita. Tidak cukup dengan muamalat ekonomi, mereka pasti menyerapkan cara sosial dan budaya mereka kepada umat Islam. Perkara ini sangat berbahaya. Keempat, apabila kita bergaul dengan bangsa Yahudi.
Mereka bergaul dengan kita tanpa sebarang batasan dan syarat-syarat yang mensehatkan pergaulan antara kita dengan mereka. Ini adalah suatu perkara yang membimbangkan. Perkara seperti itu menjadi ancaman kepada masyarakat Arab dan masyarakat Islam. Pasti kerusakan tersebar serta perkara keji dan tidak diingini berlaku, mereka pasti menyerapkan pelbagai keraguan dalam masyarakat Islam dan membawa masuk budaya songsang mereka. Selain itu berkemungkinan besar, penyakit yang mampu membawa maut dan penyakit berjangkit seperti AIDS menular. Mereka pelbagai strategi bagi menghancurkan umat Islam. Mereka juga menyusun pelbagai helah yang pasti mereka laksanakan dengan cara yang keji. Musuh Islam pandai merancang tipu daya ketika kita berada dalam keadaan lalai. Mereka memiliki sesuatu tujuan jelas dan mereka berselindung di sebalik tindakan baik mereka. Tujuan utama mereka adalah menghancurkan umat Islam. Islam ingin memelihara umat daripada melakukan perkara yang membawa kerusakan kepada mereka. Dalam istilah fiqh, ia disebut sebagai saddu zarai, yaitu mengelakkan perkara yang membawa keburukan. Cara itu bertujuan memelihara kefarduan dan darurat. Ini karena kefarduan adalah perkara yang diwajibkan dalam agama. Darurat pula bagi memelihara keadaan semasa yang berlaku. Kesimpulannya, bermusafir ataupun melancong ke tempat musuh, Zionis dan bukan bagi menziarahi warga Palestina adalah haram pada hukum syarak. Meskipun ziarah itu dinamakan sebagai pelancong agama ataupun ziarah Masjid Al-Aqsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menyuruh kita menziarahi Masjid Al-Aqsa ketika masjid itu masih berada di bawah penguasaan Zionis. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kita membebaskan bumi Palestina daripada cengkaman bangsa Yahudi dan merebut kembali daripada tangan mereka. Kita perlu mengembalikan Palestina ke tangan orang Islam. Kita lebih berhak terhadap bumi Palestina daripada mereka. Bangsa Yahudi sedang giat menggali lubang di bawah dan sekitar Masjid Al-Aqsa. Kita tidak mengetahui apakah akibat yang berlaku selepas ini. Apa yang kita tahu, mereka ingin membina Haikal Sulaiman di atas runtuhan Masjid Al-Aqsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan dalam surah Al-Anfal, ayat 30, mereka menjalankan tipu daya dan Allah menggagalkan tipu daya mereka. Karena Allah sebaik-baik yang menggagalkan tipu daya, sememangnya kita begitu merindui untuk sampai ke Masjid Al-Aqsa, sholat di dalam Masjid Al-Aqsa seolah-olah kita sholat sebanyak 500 kali di masjid biasa, tetapi kita perlu menyimpan rasa hati. Sememangnya, kita pasti dapat menunaikan sholat di dalam Masjid Al-Aqsa selepas kita membebaskan ia dan kawasan sekitarnya daripada cengkaman Yahudi. Kita perlu mengembalikan bumi itu ke tangan yang lebih berhak ke atasnya, yaitu penduduk asal bumi itu, bangsa Arab dan umat Islam. Seorang Muslim mampu mendapat ganjaran berganda daripada sholat di Masjid Al-Aqsa, dengan sholat di Masjid An-Nabawi di Madinah. Sholat di sana lebih baik 1000 kali ganda daripada sholat di masjid biasa. Sepatutnya, mereka lebih bersungguh-sungguh untuk ke Madinah serta menunaikan sholat di situ, bahkan, seseorang Muslim mampu merebut pahala lebih besar daripada itu sekiranya mereka bersholat di Masjidil Haram. Masjid pertama yang dibina atas muka bumi ini untuk dijadikan tempat beribadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholat di dalam masjid itu seolah-olah kita menunaikan sholat sebanyak 100.000 kali melebihi masjid-masjid lain, kecuali Masjid An-Nabawi dan Masjid Al-Aqsa. Kesimpulannya, sholat di dalam Masjidil Haram di Makkah seolah-olah kita bersholat sebanyak 200 rakaat di Masjid Al-Aqsa. Justru, sesiapa yang terlalu rindu ingin bersholat di Masjid Al-Aqsa, dapat melepas kerinduan mereka dengan bersungguh-sungguh bermusafir ke Makkah dan sholat di Baitullah, ataupun sholat di Masjid An-Nabawi di Madinah. Ini lebih baik untuk mereka, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala menetapkan satu kaum bagi mengembalikan kebenaran ke tangan orang yang berhak mendapatkannya, yaitu sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengembalikan amanah ke tangan ahlinya. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahu dalam surah Ar-Rum, ayat 4 hingga ayat 5, dan pada ketika berlakunya kemenangan Rom itu, orang yang beriman akan bergembira. Dengan pertolongan Allah, Baitul Maqdis tidak akan dikembalikan kepada rakyat Palestina. Yahudi pasti sentiasa menguasai bumi Palestina. Mereka mengatakan, Baitul Maqdis menjadi ibu kota negara mereka untuk selama-lamanya. Mereka sentiasa bercucuk tanam di bumi ini dan mengubah struktur sedia ada di bumi Palestina. Mereka pasti berterusan melakukan kekerasan dan keganasan ke atas bumi itu, rakyat Palestina pula berterusan menjadi pelarian dan dihalau dari bumi sendiri. Perjanjian itu hanya seperti perjanjian atas angin akan berterusan.
Keadaan itu pasti sentiasa berterusan, bagaimana kita mampu menerima perjanjian dengan Yahudi, perampas bumi yang sepatutnya menjadi hak milik kita. Dalam yang sama, mereka adalah orang yang menolak syariat Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Al-Anfal, ayat 42, yaitu supaya orang kafir musyrik yang binasa itu binasa dengan keterangan, dan supaya orang Islam yang hidup itu hidup dengan keterangan yang nyata. Ini adalah apa yang ingin saya sampaikan kepada umat Islam. Mereka sebenarnya dalam keadaan bahaya. Yahudi mencoba bagi melenyapkan kesadaran terhadap kepentingan bumi Palestina RASA dalam hati umat Islam. Mereka tidak mau umat Islam sadar dengan keadaan yang melanda bumi Palestina sekarang. Yahudi seolah-olah menyuntik dadah kepada pemuda-pemuda Islam sehinggakan pemuda-pemuda itu tidak mampu bergerak. Sehingga pemuda-pemuda Islam tidak mampu membedakan antara yang benar ataupun yang salah. Keadaan menjadi lebih berbahaya apabila seorang yang berilmu keluarkan fatwa yang bersanggahan. Ini menyebabkan manusia silap menilai sesuatu keputusan dan keadaan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memperlihatkan kebenaran itu sebagai kebenaran dan memperlihatkan kebatilan sebagai kebatilan. Jauhkan kami daripada kebatilan itu. Amin.